4.0, kerajaan akan menampung sehingga 500 pekerja bagi setiap majikan dengan kadar sebanyak RM600 setiap pekerja selama tempoh 4 bulan iaitu 2 bulan bagi semua sektor dalam fasa kedua PPN dan 2 bulan lagi seterusnya khusus bagi sektor-sektor yang dikategorikan dalam senarai negatif semasa tempoh fasa ketiga nanti. Jika sebelum ini pelaksanaan PSU disyaratkan dengan had gaji di bawah RM4000, sukacita saya umumkan bahawa di bawah PSU 4.0 tiada lagi syarat had gaji ditetapkan. Ini bermakna majikan boleh memohon PSU 4.0 bagi pekerjanya yang bergaji lebih RM4000. Ya, itu dia bersangkutan daripada program subsidi upah yang diterjemahkan dalam pelan pemulih negara yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Ia merupakan salah satu daripada inisiatif kerajaan dalam memastikan isu-isu tentang pekerjaan ditangani dan juga diselenggara dengan baik dalam pelan pemulihan negara. Assalamualaikum dan selamat malam. Terima kasih bersama kami dalam bicara naratif pada malam ini. Sudah pasti di saluran berita ATM dan juga di TV1 yang saya boleh korelasikan daripada apa yang digagaskan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Keprihatinan kerajaan dalam melihat isu-isu kesehatan -isu selamatan malah kebajikan sektor pekerjaan itu sendiri diberikan perhatian yang serius. Jadi pada malam ini sudah pasti suluhan yang lebih mendalam kita merujuk dan kita kolerasikan kepada topik kita plan pemilihan negara Perkeso memulih dengan melindungi bersama saya dengan saya pada malam ini adalah Dato Sri Dr Muhammad Azman, Dato Aziz Muhammad yang juga merupakan Ketua Eksekutif Perkeso. Assalamualaikum, selamat malam Dato Sri. Apa khabar? Assalamualaikum. Alhamdulillah, baik sihat. Terima kasih bersama kami pada malam ini. Terima kasih. Di dan juga difahamkan untuk Oktober nanti Perkeso akan menyambut ulang tahun yang ke-50. Bagi sambutan ulang tahunnya, jadi ini merupakan salah satu daripada perhatian yang akan digagaskan dan diberikan memandangkan Perkeso merupakan sebuah institusi yang dilihat sebagai signifikan dan penting dalam isu-isu pekerjaan. Bagaimanakah Datuk Sri uh, akan memulakan mukadimah bicara kita malam ini dengan melihat ulang tahun ke-50 Perkeso Datuk Sri. Terima kasih. <coughs> terlebih dahulu saya ingin memanjatkan kesyukuran ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya kerana dengan uh, apa apa ni inisiatif dan juga dengan uh, sumbangan dan juga apa yang telah digagaskan oleh pemimpin terdahulu menubuhkan satu pertubuhan ataupun satu wacana yang disebut sebagai Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso ya. yang bermula pada tahun 1971 telah uh, membantu dalam melihat kepada perlindungan keselamatan sosial ya. di negara ini. Jadi saya berasa amat bersyukur kerana dengan adanya pertubuhan ini telah banyak dapat membantu rakyat dari segi melihat kepada bagaimana kita dapat memberi pelindungan keselamatan sosial kepada pekerja dan juga membantu majikan. Jadi pada hari ini kita lihat bahawa Perkeso telah mengorak langkah telah jauh melaksanakan aktiviti-aktiviti keselamatan -aktiviti keselamatan sosial, sumbangan dalam membantu majikan dan bekerja Uh, untuk memastikan bahawa kesenambungan hidup, bahawa mereka tidak jatuh di bawah apa yang kita panggil safety net yang menampung mereka pada hari ini. Mm -hmm. Dan Perkeso juga telah berjaya bukan hanya uh, melihat kepada skop-skop uh, uh, keselamatan sosial yang sedia ada, tetapi kita telah memperluaskan, menambah baik dan kita juga melihat kepada ...golongan-golongan uh, rentan atau vulnerable group ini... ...yang ya. perlu kita bantu. Jadi ini yang saya nyatakan bahawa Perkeso... Uh, ...membantu mereka dalam membantu gantian pendapatan mereka... Uh -huh. ...dalam membantu kesenambungan hidup keluarga... ...jika berlaku sebarang uh, kemalangan, kecederaan... ...hilang upaya, kematian ya. dan pada tahun 2017 kita juga melihat kepada mereka yang hilang pekerjaan ini juga perlu dibantu kerana mereka ini juga memerlukan satu jaringan keselamatan sosial untuk memastikan bahawa jika mereka hilang pekerjaan mereka dibantu dari segi gantian pendapatan dan seterusnya mereka dibantu dalam mendapat pekerjaan baru bukan okay. hanya pakej yang disediakan membantu mereka mendapat pekerjaan baru tapi kita juga melihat kepada bagaimana kita dapat memegang tangan mereka memberi latihan sama ada reskilling upskilling untuk ...pastikan mereka boleh kembali ke alam pekerjaan. Jadi kalau kita lihat secara menyeluruh, mm -hmm. pertubuhan keselamatan sosial pada tahun di ambang sambutan 50 tahun ini, ya. Yeah. banyak yang telah uh, kita uh, dapat membantu rakyat, dapat telah banyak yang telah dapat kita perbaiki dan dapat uh, kita melaksanakan tanggungjawab sebagai organisasi yang menjaga kebajikan pekerja dan juga menjaga kepentingan majikan. Jadi inilah yang saya nyatakan bahawa sebagai anggota Pekerjo, kita sentiasa bersyukur, kita amat rakyat yang amat dekat di hati kerana mereka ni kita dapat lihat Aa, dengan mata dan kepala kita sendiri akan kesusahan aa, ataupun bagaimana mereka perlu mengharungi kehidupan dalam keadaan mereka mengalami hilang upaya kemalangan dan kehilangan pekerjaan ya. jadi inilah yang yang boleh saya mulakan muka dimah saya dalam ya. aa, menyatakan bahawa sambutan 50 tahun ini merupakan aa, satu aa, titik noktah ataupun satu aa, tarikh keramat yang mungkin akan kita sambut untuk menghargai jasa-jasa orang terdahulu dan juga jasa-jasa mereka yang telah banyak menyumbang kepada ...fungsi keselamatan sosial di negara ini. Ya. Sememangnya jelas, Datuk Sri, untuk kita melihatkan kepada peranan Perkeso... ...sebagai sebuah institusi dalam membantu dan juga menangani isu-isu pekerjaan... ...khususnya pada isu insuran pekerjaan dan sebagainya. Cuma,nya dalam kita meniti usia 50 tahunnya, sudah pasti kita melihat juga... pelbagai ruang pekerjaan juga telah diwujudkan. Ada pekerjaan yang tidak lagi uh, ditawarkan di alam ataupun di uh, pasaran pekerjaan. Malah ada juga ruang-ruang pekerjaan baru yang diwujudkan... ...yang tidak pernah terfikir pada dahulu kalanya ia bakal diwujudkan turutkan dalam pasaran pekerjaan dalam negara kita. Bagaimana dalam perihal ini, perkeso juga turut berevolusi dalam memberikan satu gagasan supaya turut sama-sama berada pada tahap yang tertentu supaya dapat mengikuti evolusi dan juga revolusi sektor pekerjaan yang ditawarkan di pasaran. Uh... Memang saya tidak nafikan bahawa mm -hmm. kalau kita lihat permulaan perkeso ini bermula pada tahun 1971 hanya memfokuskan kepada mereka di dalam sektor-sektor yang kita anggap a uh, merbahaya contohnya mm -hmm. sektor perladangan, perlombongan dan sebagainya. Yeah. Tapi akibat evolusi evolusi uh, kalau kita lihat industrialization mm -hmm. dan pada hari ini kita menyebut apa ni Uh, revolusi industri apa ni uh, IT dan sebagainya ya. uh, telah berlaku banyak perubahan evolusi dari segi uh, keadaan pekerjaan dan sebagainya. Hmm. Jadi atas dasar itu uh, proses perlindungan keselamatan sosial ini perlu diperluaskan dan perlu dimantapkan. Ya. Jadi banyak perkara yang telah ditambah baik uh, contohnya uh, kalau sebelum pandemik COVID-19. Kita hmm. menganggapkan pekerjaan hanya mereka yang pergi dan balik bekerja atau kemalangan di tempat kerja saja dianggapkan sebagai kemalangan di tempat kerja. Hmm. Tapi pada hari ini kita telah uh, mengubah ataupun kita telah uh, meng mengadaptasi keadaan di dalam pandemik COVID-19. Contoh yang bagi mereka yang bekerja daripada rumah, hmm. jika berlaku kemalangan, kita juga telah mengambil dan menganggapkan dengan uh, siasatan yang menunjukkan bahawa uh, kemalangan ini benar-benar berlaku semasa mereka bekerja, tapi okay. bekerja daripada rumah atau BDR mm -hmm. dan kita anggapkan ini sebagai satu bencana kerja. Yeah. Dan ini adalah antara evolusi-evolusi yang kita perlu laksanakan mengikut peredaran masa atau peredaran keadaan. Jadi ini adalah antara pendekatan-pendekatan yang telah kita lakukan pada hari ini dalam kita menangani keadaan yang kita hadapi pada hari ini, itu pandemik COVID-19. Ya, dalam kata mudah, to keep the matters up to date, bergantung ya. pada perubahan dan keadaan semasa. Uh, untuk uh, wahana pada malam ini, sudah pasti saya ingin memfokus kepada tiga perkara utama, iaitu uh, program subsidi upah, uh, program um, kita kata penjana kerjaya dan juga allowance mencari pekerjaan. Aman Molek untuk kita mulakan dengan program subsidi upah yang diumumkan oleh <coughs> Yang Mak Bumat, Perdana Menteri. Bukan baru diumumkan tetapi sudah ada beberapa siri pengumuman dalam program subsidi upah. Cumanya pembaharuan dalam pelan pemulih ini apa yang boleh dikorelasikan hasil daripada komitmen kerajaan dan juga komitmen yang akan diterjemahkan oleh Perkeso dalam program subsidi upah. Ah uh, biar biar saya mulakan. Mungkin uh, saya perlu untuk refresh ataupun untuk memberi pencerahan sedikit tentang uh -huh. program subsidi upah yang mungkin ramai di luar sana yang tidak mengetahui akan hak mereka. Uh -huh. Sebenarnya Program subsidi upah ini dimulakan uh, dengan pengumuman pakej rangsangan ekonomi pada 16, 16 Mac oleh yang amat berhormat Perdana Menteri. Yeah. Dan hasrat dan matlamat uh, program subsidi upah ini adalah untuk membantu majikan mm -hmm. dan secara tidak langsung untuk memastikan bahawa pekerja dikekalkan bersama majikan. Mm -hmm. Jadi secara tak langsung ia membantu kesenambungan ekonomi majikan yeah. dan juga pekerja. Dan... Jika kita lihat program subsidi subsidi upah ni bantuan disalurkan kepada majikan uh -huh. untuk pekerja jadi uh -huh. maknanya kedua-duanya dibantu okay. bukan uh, untuk membantu majikan sahaja tetapi untuk memastikan bahawa pekerja tidak hilang pekerjaan uh -huh. jadi atas dasar itu pakej atau pakej ataupun program subsidi upah ni bermula uh, pada 1 April tahun 2020 yeah. iaitu PSU 1.0 program subsidi upah 1.0 di bawah apa yang kita panggil uh, pengumuman package uh, prihatin dan uh, package penjana dan seterusnya dia ditambah baik di bawah uh, pengumuman seterusnya apa yang kita panggil package uh, ataupun di bawah uh, kita uh, sebutkan sebagai kita prihatin ya. dan seterusnya pengumuman seterusnya di bawah uh, belanjawan 2021. Jadi keseluruhan bantuan yang telah disalurkan oleh kerajaan melalui ya. Pekeso di bawah pakej subsidi upah ini... adalah berjumlah hampir 15 bilion ringgit. Mm -hmm. Yang telah dimanfaatkan oleh sebanyak 333,000 mm -hmm. uh, 543 majikan. Okay. Yang mana sekitar 2.7 juta pekerja mm uh -huh. telah berjaya untuk diselamatkan, untuk terus berada di alam pekerjaan, uh -huh. untuk mereka dapat meneruskan kenambungan hidup kerana dengan adanya bantuan daripada kerajaan ini, mereka akan terus kekal di alam pekerjaan. Jadi ini ada antara pakej-pakej ataupun apa yang telah disalurkan di bawah PSU dan seterusnya yang seperti yang dinyatakan sebentar tadi, di bawah uh, pengumuman yang baru-baru ini uh -huh. tiga hari lepas oleh Yang Amat Umar, Perdana Menteri uh, ia telah ditambah baik lagi iaitu yeah. apa yang disebut sebagai permai hmm. yang mana di dalam uh, pengumuman ini uh, beberapa uh, penambahbaikan untuk membantu majikan yang mungkin uh, saya akan ulaskan sebentar lagi yeah. uh, apa yang yang diutamakan bagaimana dapat diperluaskan dapat uh, ditingkatkan dari segi jumlah pekerja ataupun jumlah majikan yang dapat dimanfaatkan daripada perum pengumuman ini. Mm -hmm. Jadi ini antara, lah, antara pakej subsidi upah yang telah diumumkan oleh yang amat berhubungan. Ya. Dalam pelan subsidi upah yang uh, dahulu diumumkan ada satu had limitasi untuk gaji yang dibenarkan untuk diberikan uh, program subsidi upah. Tetapi bagaimana ia boleh dibanding, dibanding bezakan dengan program subsidi upah yang terbaru diumumkan di bawah program pemulih tersebut, Datuk Seri? Jika kita lihat sebelum ini, Uh, program ini dihadkan kepada majikan yang hanya menggaji pekerja uh -huh. di bawah RM4000. Okey. Uh, pada pengumuman uh, yang diumumkan baru-baru ini, ia telah diperluaskan. Mana bermakna tidak ada had gaji lagi. Yeah. Bagi mereka yang bergaji lebih daripada RM4000, uh -huh. juga majikan boleh memohon uh, subsidi upah ini. Uh -huh. Tapi uh, dalam dalam pengumuman ini juga Uh, kita juga telah melihat kepada had pekerja itu masih ditetapkan kepada 500 orang yeah. dan uh, penambahan yang telah diberikan adalah sebanyak 2 bulan bagi semua sektor dan sektor-sektor yang kita anggap sebagai sektor negatif ataupun sektor-sektor yang amat terkesan contohnya di bawah sektor pelancongan. Di bawah sektor peruncitan mm -hmm. dan beberapa sektor lagi yang akan dikategorikan sebagai sektor negatif mereka akan mendapat penambahan lagi sebanyak dua bulan. Jadi ini adalah antara penambahbaikan yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana, Perdana Menteri di bawah pengumuman permai bau-bau ini. Ya, sekurang-kurangnya mekanisme sudi upah itu boleh menampung sebarang pengurangan gaji yang dilalui bukan saja oleh uh, para pekerja tetapi juga yang ditanggung kosnya oleh majikan juga. Ya. Ini satu perkara yang kita lanjutkan dalam perbincangan kita seketika nanti uh, datuk Sri, kita nak berjadah seketika semuanya kembali dalam Bicara Naratif. Jangan kita sudah pun melihatkan kesan satu mungkin covid belum selesai tapi ekonomi kita sudah ada petanda peningkatan ya yang latest terkini untuk suku pertama tahun ini sudah ada 0.3 ke 5% kalau tak silap saya dia positif daripada negatif dulu sampai 17 ke bawah dia dah naik balik ke atas ekspor kita meningkat, import kita meningkat, apa jumlah pekerja-pekerja yang boleh kita ambil balik semula, employment 150 ribu lebih daripada jadual yang kita hanya 120 ribu. Jadi hampir sebahagian besar mensasarkan satu jangkaan peratusan yang lebih besar daripada biasa. Jadi dan orang sudah balik bekerja, setiap-setiap kenaman. Sebab itu, unjuran oleh pihak badan antarabangsa dan kita punya pakar dalam bank negara ialah kita akan melihat pertumbuhan antara 6.5% ke 7% tahun ini. Sekarang sudah positif, dia belum sampai ke situ. Ada masa lagi 4, 5, 6, 7 bulan lagi sampai ke situ. InsyaAllah ini akan kita lihat tercapai. Di tengah-tengah hutan belantara inilah wujudnya satu laluan yang pernah diterokai masyarakat tempatan. Laluan garam yang wujud ini ibarat lebuh raya menghubungkan antara tampunan dengan penampang. Bagaimanapun sepanjang laluan, mereka telah menempuh pelbagai cerita. Cerita yang tidak pernah dicatatkan cuma diketahui dari garapan warisan turun-temurun, penceritaan nenek moyang hinggalah kepada cucu cicit generasi kini. Di situ mereka akan telah bersetuju untuk tidak mengganggu antara satu dengan yang lain. Panjang jelasin dia keadaan dia berbukit lupa. Tapi kini laluan garam bertukar kepada medan penggiat sukan lasak. Pada bulan Oktober nanti, sebanyak RM500 akan disalurkan kepada pekerja yang kehilangan pendapatan berdasarkan data KWSP atau Perkeso dalam tahun 2021. Bantuan ini dijangka memanfaatkan sehingga 1 juta ahli yang melibatkan implikasi keuangan RM500 juta. Berso kembali dalam bicara naratif anda sedang menyaksikan kami secara langsung di saluran berita RTM dan juga di TV1 masih lagi bersama Datuk Seri Dr. Muhammad Azman Datuk Aziz Muhammad Ketua Eksekutif Perkeso. Datuk Seri, ketika tadi kita banyak memberikan pencerahan tentang bagaimana um, pelan ataupun program Saksudidup Upah ini boleh memanfaatkan golongan pekerja dan majikan. Namun dalam baru-baru ini yang diumumkan dalam pemulih itu ia diperluaskan dalam beberapa sektor pekerjaan. Malah uh, kita ingin mengetahui tentang berapa ramai pekerja dan juga industri pekerjaan yang akan mendapat manfaat hasil daripada penerusan program subsidi upah tersebut? Uh, jika kita lihat pada pengumuman yang amat berhormat Perdana Menteri di dalam uh, uh, apa yang telah diumumkan untuk program pemulih ini yeah. sebenarnya jumlah majikan yang disasarkan adalah sekitar 242,000 majikan mm -hmm. yang akan dimanfaatkan di oleh hampir 2.5 juta pekerja dan peruntukan yang telah Uh, diperuntukkan untuk uh, PSU 4.0 ini di bawah pemulih adalah sebanyak 3.8 bilion ringgit. Jadi bantuan ini adalah uh, saluran bantuan daripada kerajaan yeah. yang akan uh, dilaksanakan oleh Perkeso mm -hmm. uh, kesenambungan daripada uh, program subsidi upah 1.0, 2.0, 3.0 dan kita telah masuk kepada fasa program subsidi upah 4.0. Baik. Berterusan dan juga berkolerasi daripada itu juga Apa yang dihasratkan oleh pihak Perkeso adalah program penjana kerjaya yeah. Yang mungkin kita boleh mulakan perbincangan kita dengan melulusi Melalui suluhan yang lebih mendalam Melalui inisiatif objektif di bawah program penjana kerjaya Apakah gagasan utama di sebalik pelaksanaan dan juga gagasan idea program penjana kerjaya Datuk Seri? Uh, sebenarnya kalau kita lihat kepada matlamat dan objektif uh, program penjana kerjaya ia adalah untuk melihat bagaimana majikan dapat membantu untuk mewujudkan pekerjaan dan bila diwujudkan pekerjaan pencari-pencari kerja ini termasuk mereka daripada lepasan sekolah, graduan dan mereka yang kehilangan pekerjaan ini dan ataupun golongan-golongan rentan misalnya OKU, penganggur tegar ...ataupun orang-orang yang telah hilang pekerjaan... ...yang berumur 50 tahun ke atas... Uh -huh. ...berpeluang untuk mendapatkan pekerjaan. Ya. Jadi, jika kita lihat matlamat program penjana kerjaya ini... ...adalah membantu majikan untuk mendapat pekerja... ...dan seterusnya membantu netizen ataupun rakyat... Ya. ...yang kehilangan pekerjaan... ...atau yang mencari kerja untuk mendapat pekerjaan. Jadi, ini adalah sebenarnya objektif matlamat... Uh, uh, penjana kerjaya 3.0 ini. Melalui kepada respon ataupun bagaimana ia menghasilkan tamsilan kepada gerak kerja lebih baik dan juga uh, uh, kita kata impak kepada mereka yang akan menerima kesan dan juga uh, manfaatnya, bagaimana penjana kerjaya ini boleh menjadi satu garis ukur kepada kita melihat ruang dan juga peluang kepada pekerjaan-pekerjaan baru boleh diwujudkan juga melalui inisiatif dan juga komitmen di bawah penjana kerjaya tidak dinafikan bahawa dalam keadaan kita mendepani hmm. uh, pandemik Covid-19 uh, ada di antara pekerjaan yang mungkin terjejas dengan begitu serius hmm. tetapi banyak juga pekerjaan-pekerjaan baru yang wujud yeah. contohnya kalau kita lihat kepada Uh, mereka di dalam alam pekerjaan, misalnya kita tengok sektor-sektor tertentu ni hmm. sangat memerlukan pekerjaan. Hmm. Kalau kita lihat di sektor uh, kesihatan, hmm. sektor pembuat sarung tangan, sektor-sektor yang ada kaitan dengan peruncitan dan sebagainya, yeah. banyak. Uh, peningkatan dari segi pendayaan uh -huh. dan memerlukan ramai pekerja baru. Jadi atas dasar itu uh, beberapa pendekatan telah digariskan. Contohnya pertamanya kita mengambil uh, pendekatan Malaysianisation. Uh -huh. uh, Malaysianisation ni untuk uh, kita melaksanakan memberi keutamaan kepada rakyat Malaysia okay. uh, diberi pekerjaan. Uh -huh. Jadi bagi majikan-majikan yang sebelum ini banyak menggaji pekerja asing. Uh, mereka boleh uh, mengambil pekerjaan tempatan ya. dengan adanya insentif-insentif yang telah diumumkan oleh amat berhormat Perdana Menteri. Mm -hmm. Contohnya, kalau sebelum ini, pekerja-pekerja uh, asing ni banyak di bawah kategori yang bergaji kurang daripada RM1,500. Okay. Jadi, mereka-mereka uh, ini uh, tidak mendapat insentif sebelum ini di dalam... Uh, Uh, pendekatan hiring insentif ataupun insentif pengambilan pekerjaan. Mm -hmm. Jadi bila majikan-majikan ini uh, diperluaskan di bawah pengumuman uh, oleh yang maklumat Perdana Menteri Bobo ini di bawah pemulih, uh, cap gaji yang mana sebelum ini 1,500 telah dikurangkan kepada 1,200. Jadi ini akan membuka peluang untuk majikan mengambil uh, peluang ini, mm -hmm. memberi peluang kepada pekerja tempatan dan seterusnya mendapat insentif Aa, di dalam penjana kerjaya 3.0 ini. Dan ada beberapa lagi pendekatan yang telah diumumkan baru-baru ini untuk membolehkan majikan untuk memberi peluang contohnya kepada penganggur tegar okay. kepada mereka di bawah aa, pekerjaan sektor informal mm -hmm. yang mana sebelum ini Uh, mereka perlu mengekalkan contohnya golongan-golongan rentan ni uh, mereka ni perlu dikekalkan di alam pekerjaan selama 12 bulan okay. baru mereka layak untuk mendapat uh, apa ni insentif uh, subsidi ataupun hiring insentif ini tapi dengan kita mengurangkan yang diumumkan oleh amat berhormat Perdana Menteri daripada 12 bulan ke 6 bulan uh -huh. uh, memberi peluang lebih banyak kepada mereka-mereka majikan-majikan yang memerlukan pekerja ini mungkin untuk tempoh sementara. Jadi ini antara pendekatan-pendekatan yang telah ditambah baik untuk memastikan bahawa peluang ini lebih luas ya kepada pekerja dan majikan ini tidak terikat kepada satu syarat-syarat yang agak ketat mm -hmm. dengan gaji minima yang agak tinggi. Yeah. Jadi memberi peluang kepada majikan uh, untuk uh, mengambil pekerja tempatan dan seterusnya menggantikan pekerja-pekerja uh, asing ini yang mungkin telah pulang dan mm. mungkin ada peningkatan keperluan dari segi uh, pembuatan dan sebagainya ataupun uh, dari segi peningkatan. Uh, Production uh, produksi majikan ini uh, mereka dapat mengambil pekerja tempatan dengan lebih ramai lagi. Ya di samping dapat membantu menjamin job security kepada pekerja ataupun bakal pekerja tempatan, ia juga boleh memotivasikan majikan untuk mengambil dan juga uh, meletakkan keutamaan diberikan kepada pekerja-pekerja tempatan juga. Ya. Uh, Datuk Sri persoalan yang lebih penting juga adalah untuk kita melihat bagaimana motivasi ini diterjemahkan kepada mereka yang mencari pekerjaan. Sudah pasti bantuan-bantuan tunai juga diperlukan dalam proses pencarian pekerjaan ataupun dalam proses mendapatkan satu pelantikan perjawatan dalam pekerjaan. Allowan mencari pekerjaan juga merupakan antara salah satu inisiatif ataupun komitmen yang ditunjukkan oleh Perkeso dalam membantu para pekerja atau khususnya pencari-pencari kerja. Bagaimana ia boleh diterjemahkan dalam situasi industri dan pasaran pekerjaan ketika ini, Dato' Sri? Uh, jika kita lihat uh, di bawah Perkeso, kita mempunyai sistem insurans pekerjaan yeah. uh, dan salah satu kemampuan uh, uh, apa ni, bayaran faedah yang paling penting di dalam di bawah insurans, sistem insurans pekerjaan ini adalah allowance mencari pekerjaan uh -huh. jadi sebelum ini mereka-mereka uh, yang hilang pekerjaan akan mendapat faedah selama 6 bulan yeah. iaitu kuantum yang telah ditetapkan daripada 80% sehingga uh -huh. 30% tapi di dalam pengumuman bajet yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri uh, bermula pada tahun 2021 sebanyak 150 juta telah diperuntukkan ya. untuk kita memberi uh, tambahan kepada Elan mencari pekerjaan ini bagi uh, mereka yang hilang pekerjaan akan ditambah selama 3 bulan. Maknanya sebelum ini hanya 6 bulan saja yang diterima ya. telah ditambah sebanyak 3 bulan. Di samping itu juga di dalam uh, pengumuman ini uh, kerajaan juga menyediakan bantuan sebanyak RM7000 bagi mereka yang ingin ataupun perlu dilatih reskilling atau upskilling untuk memastikan mereka bersedia untuk mendapat jawatan-jawatan yang memerlukan mungkin kepakaran ataupun skill yang baru. Dan seterusnya di dalam pengumuman baru-baru ini di bawah pemulih pengumuman ini telah memberi peluang kepada bukan hanya pencarum di bawah sistem insurans pekerjaan. Jadi yang amat berhormat Perdana Menteri juga melihat kepada golongan-golongan contohnya lepasan sekolah, ya. Yeah. lepasan universiti mereka yang mungkin a mungkin a panduan yang keluar daripada penjara dan sebagainya. Mereka ini bukan pencarum mm -hmm. tapi mereka juga dibantu. Untuk uh, menerima faedah di bawah uh, sistem insurans pekerjaan ini ataupun ya. di bawah apa yang kita panggil perluasan alam mencari pekerjaan. Jadi antara pendekatan yang telah uh, diumumkan adalah bagi pencari-pencari kerja mereka perlu menghadiri uh -huh. temuduga dan bila mereka hadir temuduga dan uh, mereka juga akan uh, dibayar sedikit uh -huh. insentif dan okay. seterusnya jika mereka dapat kerja uh -huh. juga akan dibayar sedikit insentif sebanyak RM400 uh -huh. untuk memastikan bahawa mereka ini bersungguh-sungguh dalam uh, mendapatkan pekerjaan. Jadi ini antara perluasan, uh, apa yang kita panggil perluasan Elon mencari pekerjaan kepada golongan-golongan yang di luar skop uh -huh. di bawah sistem insurans pekerjaan ini. ini. Ini adalah antara pendekatan yang dapat membantu bukan hanya uh, mereka yang layak di bawah uh, sistem yang sedia ada uh -huh. tetapi diperluaskan kepada mereka yang mungkin memerlukan bantuan untuk mendapatkan pekerjaan. Okey, berlanjutan daripada apa yang disebutkan oleh uh, Datuk Sri berkenaan tentang sistem insurans pekerjaan yang sedia ada yang ditawarkan oleh Perkeso dan juga institusi-institusi berkaitan juga kita akan uh, memberikan persoalan yang lebih penting tentang peluasan insurans pekerjaan itu kepada beberapa setor-setor yang dirasakan perlu dan penting untuk diberikan perhatian. Datuk Sri, kita kena kembali berhati-hati ketika semuanya kembali dalam Bicara naratif. kerajaan juga akan memperluaskan allowance mencari pekerjaan kepada bukan pencarum perkeso, utamanya graduan baru, lepasan sekolah dan pekerja sektor yang tidak formal. Mereka bolehlah mendaftar di bawah platform My Future Jobs dan bakal menerima allowance sekurang-kurangnya RM300. Selain itu, kerajaan akan memperuntukkan 125 juta ringgit melalui HRD Corp untuk melaksanakan inisiatif Place and Trade di bawah program Jana Preneur terutamanya kepada belia lepasan sekolah dan graduan. Ya, itu juga berkolerasi daripada apa yang kita bincangkan tadi, allowan mencari pekerjaan juga diumumkan oleh Amat Mohamad Perdana Menteri dalam plan pemulih. Uh, Datuk Sri, perkara pokok persoalan tentang perluasan skim insurans pekerjaan ini yang diperluaskan kepada beberapa sektor pekerjaan yang dahulunya mungkin coverage atau pelindungannya itu boleh untuk kita sama-sama usahakan atau kita berikan perhatian. Kini sudah pun diperluaskan kepada beberapa sektor. Apa yang boleh dikongsikan dalam perluasan tersebut, Datuk Sri? <coughs> Seperti yang kita sedia maklum bahawa baru-baru ini perluasan pelindungan keselamatan sosial ini telah diperluaskan kepada domestic helper atau perkhidmat rumah tangga. Jadi kategori-kategori di bawah domestic helper ini termasuklah pembantu rumah, pemandu. Uh, ataupun apa ni mereka yang bekerja sebagai tukang kebun dan sebagainya. Uh, kenapa perkara ini uh, diperluaskan? Kerana matlamat kerajaan adalah untuk memastikan bahawa setiap lapisan masyarakat di negara ini mempunyai pelindungan keselamatan sosial. Uh, kerana apa? Uh, pelindungan keselamatan sosial ini adalah penting untuk memastikan bahawa mereka ini tidak uh, terlepas ataupun tidak Uh, diterkeluar daripada arus pembangunan negara. Yeah. Jadi atas dasar itu uh, skim ini telah diperkenalkan dan uh, matlamatnya adalah untuk memastikan bahawa mereka juga sebagai penyumbang kepada ekonomi negara jika berlaku sebarang kemalangan, kecederaan, hilang upaya mereka juga akan mendapat faedah faedah yang Uh, sama seperti mereka uh, yang bekerja di dalam perhubungan majikan dan pekerja. Okay. Jadi uh, ini adalah merupakan uh, satu uh, pengiktirafan mm -hmm. kepada domestic helper kerana mereka juga uh, sebenarnya membantu okay. dalam menjayakan uh, ekonomi keluarga dan ekonomi negara. Jadi atas dasar itu uh, Perlindungan keselamatan sosial ini telah diperluaskan kepada Domestic Helper uh -huh. dan ia melibatkan uh, pembantu atau penghemat -pem -pem rumah tangga Domestic Helper ini sama ada warga tempatan ataupun warga asing. Uh, dan harapan uh, untuk memastikan bahawa dengan adanya perlindungan ini bagi mereka yang uh, melihat kepada duit pendapatan ataupun kepada suami dan isteri yang bekerja uh, mereka bila menggaji seorang uh, pemak rumah tangga ini uh, mereka ini mempunyai uh, jaringan keselamatan sosial. Dan di samping itu, uh, ingin juga saya berkongsi bahawa Uh, mungkin ramai yang tidak dapat melihat manfaat uh, perlindungan ini bagi pihak rumah tangga. Uh Secara tak langsung dapat membantu majikan kerana jika berlaku sebarang kemalangan, kecederaan dan sebagainya, contohnya bagi mereka dari warga asing, mereka akan mendapat faedah faedah contohnya faedah perubatan yang mana kos faedah perubatan agak tinggi bagi pekerja asing sama ada di hospital kerajaan ataupun di hospital swasta. Jadi dengan adanya perlindungan ini, mereka ini akan mendapat faedah perlindungan perubatan ini dan seterusnya jika berlaku kecederaan yang serius, yang memerlukan pemulihan, yang memerlukan jika berlaku kematian dan sebagainya faedah ini akan diterjemahkan kepada waris dan juga kepada keluarga mereka. Jadi inilah sebenarnya matlamat diwujudkan atau diperluaskan hmm. jaringan keselamatan sosial ini kepada pekerja domestik. Maka secara asasnya apakah faedah dan juga nilai faedah itu sama dengan uh, skim insurans pekerjaan ataupun yang terdahulu yang kita miliki untuk diperluaskan kepada golongan pekerjaan yang terbaru ini? Uh, sebenarnya kalau kita lihat faedah-faedah uh, yang diperolehi oleh bimbat rumah tangga ataupun domestic helper ini adalah sama dengan Uh, mereka yang bekerja uh, sebagai pekerja di bawah uh, akta perlindungan keselamatan sosial yang sedia ada okay. bermakna mereka layak untuk mendapat faedah perubatan, uh -huh. faedah hilang upaya sementara jika mereka tidak boleh bekerja, mereka di dalam cuti sakit dan sebagainya dan seterusnya jika mereka mengalami hilang upaya kekal, mereka juga akan mendapat faedah hilang upaya kekal. Jika berlaku kematian, maknanya keluarganya akan mendapat faedah orang tanggungan dan faedah pengurusan jenazah juga disediakan dan jika mereka memerlukan pemulihan, faedah pemulihan juga disediakan. Jadi uh, Contohnya jika mereka memerlukan bantuan uh, disebabkan hilang upaya yang memerlukan uh, bantuan seorang penjaga hmm. allowance bantuan uh, seorang penjaga atau constant attendance allowance ini juga uh, dapat uh, mereka perolehi yeah. dan ini adalah sama saja dengan faedah yang disediakan di bawah akta 4 untuk mereka atau untuk pekerja tempatan atau untuk pekerja-pekerja di bawah sektor yang formal jadi tidak ada bezanya dan faedahnya adalah faedah yang sama dengan uh, apa yang telah kita sediakan untuk mereka di bawah sektor formal ini Alhamdulillah itu satu kelegaan dan juga mungkin perkabaran gembira buat mereka yang berada dalam sektor pekerjaan yang disebutkan yeah. juga perluasan sektor pekerjaan itu uh, Datuk Sri, uh, kita juga ingin uh, meletakkan perbincangan kita pada kali ini juga tentang uh, My Future Jobs yang diangkat yeah. dan juga dijalankan sudah pasti ia membuka ruang yang lebih baik untuk kita melihat bagaimana ruang-ruang pekerjaan boleh diwujudkan kepada pencari pekerja dan juga mereka yang merasakan bahawasanya dalam pandemik ini my future job boleh menjadi suatu jaminan untuk mendapatkan pekerjaan yang lebih baik berbanding yang sebelumnya. Jadi bagaimana my future job ini boleh uh, diletakkan dan juga diterjemahkan dalam situasi kerangka situasi ekonomi dan pandemik global. Uh... Sebenarnya kalau kita lihat My Future Job ini adalah sebuah portal, uh, portal yang membantu majikan untuk mendapat pekerja dan membantu pekerja untuk mencari pekerjaan. Uh, di mana portal ini adalah satu portal yang dianggap uh, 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 canggih yang mana. Bagi mereka yang mempunyai pekerjaan majikan, majikan yang ingin menawarkan pekerjaan mm -hmm. boleh mendaftar di dalam portal ini, okay. dan bagi pencari pekerja boleh mendaftar uh, maklumat. Pekerja itu sama ada kelulusan, skill yang ada dan sebagainya hmm. di dalam portal ini. Dan portal ini akan uh, melaksanakan job matching atau pemadanan. Okay. Dan pemadanan ini bukan hanya melihat kepada kemahiran saja dan kompetensi, tetapi dia lebih uh, melihat kepada menjurus kepada keperluan yang mendalam hmm. kepada keperluan pekerjaan ini. Spesifik. Spesifik. Hmm. Jadi uh, sejak portal ini dilancarkan. Uh, seramai hampir 990 ribu mm -hmm. pekerja yang telah mendaftar untuk mencari pekerjaan yeah. bagi majikan pula hampir sebanyak 1.8 juta pekerjaan yang telah ditawarkan di dalam portal ini mm -hmm. dan Alhamdulillah ingin saya kongsikan bahawa uh, sejak uh, sehingga 24 Jun sejak portal ini dilancarkan hampir seramai 155 ribu pekerja yang mencari pekerjaan telah berjaya ditempatkan. Jadi portal ini sebenarnya uh, melaksanakan uh, satu pendekatan artificial intelligence dan bukan hanya melihat kepada penempatan pekerjaan. Jika ada keperluan tambahan yang diperlukan, misalnya certain-certain atau skill-skill tertentu yang diperlukan oleh pencari kerja ini, uh -huh. portal ini juga akan uh, memaklumkan okay. untuk mereka uh, ditingkatkan Uh, skill, skill yang mereka perlukan ataupun mungkin perlu reskilling balik mm -hmm. uh, yang mana juga disediakan melalui portal ini. Dan apa yang ingin saya kongsikan portal ini bukan hanya portal saja. Mm -hmm. uh, kita juga menyediakan uh, pendekatan pengurusan kes. Okay. Jadi setiap pencari kerja ini akan dibantu untuk mendapatkan pekerjaan mm -hmm. dengan kita wujudkan jawatan penyelidikan uh, pengurus kes ataupun uh, pegawai perkhidmatan pekerjaan uh -huh. untuk membantu setiap individu yang mencari kerja ini untuk mendapat pekerjaan melalui uh, proses yang dilakukan oleh uh, pegawai ini, yeah. melihat kepada keperluan uh, kerja, keperluan uh, latihan uh -huh. dan mungkin dari segi keperluan penyediaan sebelum mereka hadir temu duga dan sebagainya. Jadi ini adalah antara perkara-perkara yang ditambah baik dalam penyediaan portal ini untuk membantu pencari kerja. Ya, dapat kita gambarkan di paparan skrin ketika ini antara portal My Future Jobs yang dikongsikan, peningkatan kemahiran portal pekerjaan swasta, perlindungan pekerjaan dan pelbagai lagi elemen-elemen yang ditawarkan khususnya di laman sesawang My Future Jobs. Ini menggambarkan keseriusan sudah institusi untuk melihat penawaran pekerjaan bukan saja menawarkan pekerjaan tetapi juga Reskilling dan juga upskilling turut diberikan gambaran yang lebih jelas. Uh, Datuk Sri um, orang berinsurans juga turut dilibat uruskan dalam uh, penawaran ataupun penglibatan karnival kerjaya yang turut dilaksanakan oleh pihak perkeso sendiri untuk memberikan uh, bahawasanya ini merupakan komitmen perkeso juga dalam kita mix and match ataupun job matching kepada pencari-pencari kerja ataupun majikan yang ingin mendapatkan kualiti pekerja yang lebih baik berbanding sebelumnya bagaimana karnival kerjaya seperti ini boleh dilaksanakan dan juga diterjemahkan walaupun kita mendepani pandemik global ini uh, tidak dinafikan bahawa jika kita melihat kepada uh, proses sebelum ini uh -huh. diadakan karnival kerjaya secara besar-besaran secara uh -huh. fizikal uh, dan uh, dilaksanakan uh, sama ada di bandar-bandar besar dan juga secara kecil-kecilan di pejabat-pejabat pekeso -pejabat uh -huh. tapi dengan uh, kita menghadapi pandemik COVID-19 ini, beberapa pendekatan baru telah dilaksanakan uh, yeah. untuk memastikan bahawa uh, kita meneruskan aktiviti membantu pencari kerja ini. Uh, apa ingin saya kongsikan bahawa Pekeso mempunyai 54 pejabat di seluruh negara, hmm. dan pada setiap masa pejabat-pejabat uh, ini akan uh, melaksanakan uh, apa ni program eh uh, penj penjana kerjaya ini yeah. uh, buat masa ini bila dalam keadaan pandemik Covid-19 eh uh, walaupun tidak dapat dilaksanakan secara fizikal mm -hmm. uh, aktiviti ini masih diteruskan okay. dengan pendekatan uh, secara virtual. Mm. Misalnya uh, pada uh, bulan eh uh, baru-baru bulan 4 baru-baru ini uh, kita mengadakan satu karnival pencari kerjaya secara virtual besar-besaran di mana sebanyak lebih kurang selebih pada 10000 jawatan yang ditawarkan ya. dan uh, pencari kerja ini hadir uh, secara virtual Uh, dan uh, majikan juga secara virtual dan di situ proses uh, interview dilaksanakan untuk mereka mengenal pasti calon-calon yang layak untuk ditempatkan di tempat kerja mereka. Jadi aktiviti yang uh, dilakukan dalam keadaan pandemik COVID-19 ini masih diteruskan walaupun tidak dapat dilaksanakan secara fizikal. Dan di samping itu saya juga ingin berkongsi bahawa uh, Kesu juga telah uh, mengorak langkah dengan uh, bekerjasama dengan beberapa kementerian, misalnya Kementerian Keuangan, Kementerian uh, Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, uh, Kementerian Medek uh, untuk melihat uh, kepada uh, apa yang kita panggil uh, program. Uh, kerjaya up ataupun untuk membantu mereka-mereka golongan miskin hmm. di bandar yang mana uh, sebanyak 23 PPR telah dikenal pasti hmm. yang mana Uh, anggota kita telah membuat profiling ya. dan kita hadir ke kawasan-kawasan di PPR ini untuk kita laksanakan aktiviti uh, bantuan uh, melihat kepada membantu mereka dalam carian pekerjaan uh -huh. dan ini juga adalah salah satu pendekatan baru yang telah dilakukan, telah dilaksanakan dan uh -huh. akan dipertingkatkan di masa hadapan. Insyaallah penambahbaikan yang kita terus dilakukan untuk kita memenuhi dan juga memberikan keperluan khususnya kepada penambahbaikan ruang-ruang pekerjaan yang boleh untuk diterjemahkan kepada pasaran pekerjaan. Datuk Sri, kita akan kembali berhasil ketika semuanya kembali nanti dalam Bicara Naratif. Baik, kita bersua kembali dalam bicara Relatif. masih lagi bersama dengan Datuk Sri Dr. Muhammad Azman, Datuk Aziz Muhammad, Ketua Eksekutif Perkeso. Datuk Sri, uh, bagi mereka yang bekerja sendiri, berada dalam skim pekerjaan sendiri, kalau tadi kita banyak bercerita tentang apa yang telah pun digagaskan melalui pemulih dan juga beberapa inisiatif terdahulu yang diumumkan, apa lagi sebenarnya yang perlu diketahui tentang kategori mereka yang berada dalam skim pekerjaan sendiri ini, Datuk Sri? Uh, Sebenarnya kalau kita lihat bagi mereka yang bekerja sendiri uh -huh. ada juga beberapa insentif yang telah diumumkan oleh kerajaan. Uh -huh. Yang pertama adalah insentif di bawah penjana gig, okay. di mana mereka-mereka yang bekerja sendiri di bawah sektor ekonomi gig ini uh -huh. akan dibantu. Dari segi caruman, kerana apa bagi mereka-mereka yang bekerja sendiri ini mungkin agak terbeban ya. untuk membayar caruman kerana ada di antara mereka kais pagi makan pagi, kais petang makan petang, tetapi tidak mempunyai pelindungan. ...keselamatan sosial. Tidak mempunyai sebarang perlindungan. Mm -hmm. Jadi bila berlaku kematian, kemalangan, hilang upaya dan sebagainya... ...mereka hilang punca pendapatan. Mm -hmm. Jadi atas dasar itu kerajaan... ...telah uh, memperkenalkan yeah. uh, insentif pertama iaitu penjana gig. Mm -hmm. Di mana setiap mereka uh, dibawa ekonomi gig ini mm -hmm. akan dibantu... Uh, sumbangan caruman sebanyak 70% akan dibayar oleh kerajaan mm -hmm. dan penyedia platform ini membayar hanya 30%. Okay. Jadi, itu yang pertama. Dan uh, seterusnya, uh, program ini, aktiviti ini telah ditambah baik mm -hmm. dengan apa yang kita panggil uh, uh, SPS Lindung. Skim Pekerjaan Sendiri Lindung. Mm -hmm. Yang mana ia telah diumumkan di dalam Belanjawan 2021 uh, di bawah beberapa sektor utama itu bagi mereka di bawah kategori uh, ekonomi ataupun di bawah apa yang kita panggil orang-orang uh, bekerja sendiri di bawah apa ni uh, delivery riders uh -huh. contohnya yang mana delivery riders ni um, Uh, telah uh, dapat dimanfaatkan kepada sejumlah 40000 okay. delivery riders satu yang keduanya mereka-mereka uh, uh, yang uh, bekerja sendiri contohnya imam Merbuk, tok sia tok bilal dan sebagainya ini juga uh, tertakluk ataupun mereka juga layak untuk mendapat uh, uh, insentif di bawah SPS lindung okay. dan di samping itu juga kategori ketiga adalah uh, mereka di bawah kontrak for service penjawat awam ataupun bukan penjawat awam ataupun dipanggil mereka yang ber, berkhidmat uh, di bawah uh, kerajaan uh -huh. di bawah kontrak of service juga uh, boleh ini. mendapat uh, insentif ini dan yang akhir sekali, mereka-mereka di bawah kategori sukarelawan, contohnya sukarelawan maritime dan sebagainya. Jadi di bawah pengumuman ini, di bawah pengumuman belanjawan ini, kerajaan menyediakan uh, bantuan sebanyak 100%. Bagi mereka... Uh, yang uh, dikategorikan di bawah uh, apa yang telah saya menyatakan sebentar tadi hmm. kerajaan akan membayar 100% caruman mereka untuk memastikan bahawa mereka mempunyai perlindungan keselamatan sosial dan jika berlaku sebarang kemalangan, kecederaan, hilang paya dan sebagainya mereka juga mendapat faedah-faedah yang telah uh, termaktub di bawah akta uh, SKSPS ataupun akta keselamatan sosial pekerjaan sendiri dan yang ketiga apa yang telah diumumkan adalah skim prihatin wanita ya yang mana ia berhasrat untuk membantu wanita yang bekerja sendiri juga mempunyai perlindungan keselamatan sosial ya. dan bagi SPS prihatin wanita ini kerajaan menyediakan peruntukan ataupun bantuan sebanyak 70% ya kepada wanita yang bekerja sendiri dan mereka hanya perlu uh, menambah sebanyak 30% untuk memastikan bahawa mereka juga mempunyai perlindungan uh, uh, keselamatan sosial ataupun safety net ini untuk memastikan bahawa jika berlaku sebarang kecederaan kemalangan mereka juga hmm. ada perlindungan. Jadi ini antara kategori-kategori yang telah uh, dibantu yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk membantu mereka-mereka yang bekerja sendiri. Mm -hmm. Sudah pasti sebenarnya banyak peruntukan yang disediakan untuk membantu golongan yang terjejas ini ataupun golongan sasar ini. Cuma maklumat-maklumat itu perlu untuk diteliti dan juga perlu untuk dikenal pasti supaya mereka tidak tercicir daripada menerima manfaat tersebut. Ini korelasi daripada belanjawan 2021 banyak manfaat diumumkan. Sudah pasti pengharapan mereka yang berada dalam kategori ini supaya manfaat ini boleh diteruskan untuk belanjawan 2022 dan juga untuk tahun-tahun yang mendatang. Apakah uh, Datuk Seri juga optimis dalam melihat Bagaimana komitmen kerajaan negara kita juga untuk meneruskan skim-skim seperti ini supaya setiap apa yang telah pun digagaskan bermula Belanjawan 2021 akan dapat diteruskan manfaatnya sehingga tahun-tahun yang mendatang. Uh, tidak dinafikan bahawa pada hari ini kerajaan memang uh, prihatin kepada keperluan uh, pelindungan keselamatan sosial yeah. kepada pekerja sama ada di sektor formal sektor informal, uh -huh. pekerja domestik dan sebagainya. Jadi, uh, banyak uh, banyak yang telah uh, diberikan ataupun telah diumumkan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri uh, melihat kepada penambahbaikan kepada skim-skim yang sedia ada. Uh -huh. Dan uh, contohnya bagi sektor informal yang telah saya nyatakan sebentar okay. tadi, di bawah penjana gig, di bawah SPS Lindung, SPS Perihatin Wanita, uh -huh. uh, kerajaan melihat bahawa uh, Fungsi keselamatan sosial ataupun jaringan keselamatan sosial ini adalah satu perkara yang amat penting mm -hmm. untuk memastikan bahawa kesenambungan hidup pekerja sektor informal pekerja pekerja yang tidak bermajikan ini aa, dapat dilindungi. Jadi saya percaya bahawa banyak lagi yeah. aa, mungkin insentif-insentif untuk memastikan bahawa perluasan jaringan keselamatan sosial ini dapat aa, dibantu. Uh, seterusnya dapat memberi kesedaran kepada pekerja ini untuk mereka mungkin meneruskan kesenambungan uh, caruman dan memastikan bahawa mereka juga mempunyai perlindungan. Dan uh, saya percaya banyak perkara yang sedang dibincang untuk diperbaiki untuk kita melihat bahawa mereka-mereka uh, yang memerlukan Uh, safety net ataupun jaringan keselamatan sosial ni akan terus dapat dibantu. InsyaAllah. Sejaringkan, Datuk Seri, bersepenuh sekali lagi dengan ulang tahun ke-50 penubuhan Perkeso. Harapan Datuk Seri dalam melihat uh, Perkeso sebagai institusi yang akan terus menerajui isu-isu tentang perlindungan pekerjaan diterjemahkan dengan komitmen dan juga apa yang dihasratkan oleh pihak kerajaan. Datuk Seri. Ya, terima kasih. Uh apa yang dihasratkan dan apa yang uh, disasarkan adalah untuk melihat bahawa uh, setiap lapisan masyarakat di negara ini uh -huh. mempunyai perlindungan keselamatan sosial yeah. dan seterusnya mereka dapat uh, dibantu dalam keadaan-keadaan yang memerlukan bantuan ataupun memerlukan pendekatan jaringan ini ataupun apa yang kita panggil safety net saya percaya bahawa dengan kesedaran yang ada kepada semua daripada masyarakat sama ada daripada majikan daripada pekerja dan juga daripada aa, semua pemegang taruh saya percaya insyaallah perluasan ini fungsi keselamatan sosial ini dapat diperluaskan dan dapat dipertingkatkan. InsyaAllah, insyaAllah. Satu perkongsian yang baik dan juga konklusi malam ini, Datuk Sri. Sekali lagi, terima kasih diucapkan kepada Datuk Sri, Dr. Muhammad Azman, Datuk Aziz Muhammad, Ketua Eksekutif Perkeso kerana bersama dengan kami memberikan pencerahan tentang apakah isu-isu Perkeso berkolerasi daripada pelan pemulihan yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Terima kasih, Datuk Sri. Terima kasih juga Perkeso. Selamat ulang tahun penubuhan Perkeso yang ke-50 tahun supaya kita dapat menjadikan Perkeso sebagai institusi yang meletakkan nilai-nilai insurans pekerjaan itu sebagai satu perkara pokok persoalan yang penting berkeso memulih dengan melindungi membantu rakyat Malaysia dan juga membantu industri pekerjaan dan juga sektor pekerjaan air. Terima kasih bersama kami di Bicara Natif dalam saluran Berita RKM dan juga di TV1. Dengan itu, Assalamualaikum Selamat malam